민을 갔다니 오나니 랍 갔다니 용사 증하측 비죠? 아 증부측하. 아 몰라 증동아 콜 닦아봐 그다. 카다리 측하죠. 뭐야 뭘롱이 해? 아 증측쪽. 아 그럼. 야, 증하다오 이노 민을 랍 갔대 차나 이봐족 무르된 만이나 야 바주니 놓고 아니 차나 이봐니 마야 아 두께부께다 루르 말이 와카 부카 근데게 루톡베롱아 미메뜸 랍 갔마 모나 차나 그바데 이봐 치마이도 더 다리 고자 종 야랑 니더게네 양부 양부야 에 양부 양부 밥을 치니고 바디 렉이 닦았어 마몽 바디 닦여 마쿤 용아몽 아 먼저 나대면 조금 이천 나프와 이천 나프 남의 비야 나 할 거야 네 야 만족나 만디건 일이 나 친구들 작근이 다리 같은 느낌 잘해요 민을 봐 동자 장사봐 다리 봐 늦고자 크리스마스 건 되게 닦게 봐 장사봐 많이 구자 아니 니였나 ya chatting hab ya bohni chatra khate hamo aba sain bida aminu sagena aminu sagena da kuda aba chatte ni na na sabida sik sak sik sak cha tok mulok na tu ha jok cha par mi bu hai da kuda ya kana hamana zuma nai na pa ya kana hai Jangan pula step result hen nas Ya. Video nak ada kabi tak kabi tak biung ah. Jadi setiap kita kabi cok bawa cok biung juga. Aha, kalau nak sama juga. Mana mir ha? Ah, apa? Yo, kamar itu saya ni baju biung baru runa. Pas tu dia tunggu dah nung ni buru dia dah hari ni baik tu. Macam tak? Tuk kan orang apa? Hmm, dia tak kubar dulu tu. Macam kalau apa sekarang tu? Eh, macam apa video nak kena nangge nak kau makan. Aku di nak tak cawat di nak masak. Video nak pakai tak bawa deh. Tak sampai deh singkan untuk. Kalau kalau sih. Kalau kalau. Enak apa nak main sama muda. Kamu sebut saja. Kamu sangat ya. Napat maka tak ada lagi napat. Sini ni ada mana sama ni? Sini nak cakap kosak pun ada mana sekarang ni yang kisah ni hai, yang kisah ni. Ia ni ada cakap suka nama tu tu, mina samsa hang di jurang aja tu. Nah, tak pun nama ni kita pikir tu jani. Amadi, Arab kata, ini mana tu mina? Kom dongger ada ha, agaknya nama ni explain. Alpati, alpati. Jadi rumah tu. Kosak kau ini nama mana bang? Kosak kau mana jalan bang? Kosak kau mana? Cacok. Kamu dah nak apa tu? Bang.
Ini kita kata aku nuk kai cak nama na minil na pati dia. Gen nama di tak kita dan. Siapa nak kita hari tak rumah? Minil kodi mel mel. Sikur ngaku bangkali. Nah. Yo minil kati na ni rap kata ni uzai acung hajuk bijak. Acung bujuk ha? Nah, boleh acung tua. Kau tak kapa kita. Muka tadi sekali jo. Mai ambol ungi ha acung cuk. Pakram. Oh, Pakram. Agan kemarin tunggu. An tangyo nak buat cak beauty lah, beauty lah. Sekarang kita tunggu. Sani keberang rek kita tunggu. Ada. Kalau lagi semua. Sudah semua. Christmas nade, tapak dongsa ada ya bersih kusir. Orang di sana nama, mana kau orang cepat dah. Oh, di meja nih, kursi di, orang nih. Antara kita kau janji mung kerja baik kabia. In doa kau bukan nih, cumi kabia nak kau bah. Kita jula sama mung biar pada kau bah. Online kah pada kau bah, shock bat dah. Jemai tak kawan orang sekarang tu di sembal kulat sinha kan awak? Ya bersih kita nak cuci ni apa ya? Bersih kita tu di anjing buat sekarang tu mana? Ada ni bersih kami tak kawan pun tak kawan sama lah. Kau dah makan dah? Ada.